Pada awal saya, sebab memang daripada 2003 saya dah memang letak R34 saya punya last JDM car, takkan pergi tempat lain ni dah. Kalau saya nak tambah lain, kalau tukar memang tak, tu last. Assalamualaikum, hai, nama saya Rejab dan saya memandu BNR34. ...2009. Time tu mula pakai suara aje. Okey, tapi hati tu mula terpikat dengan BNR34 ni tahun 2003. Masa mula-mula keluar cerita Too Fast Too Furious. Ha, sebab Fast and Furious keluar 2001. So, tengok Too Fast Too Furious tu memang okey, ini aku punya impian. So, daripada situ mulalah orang kata perjalanan selangkah-selangkah untuk dapatkan yang terbaik. Minat ni tercetus bila mula-mula memiliki Proton Iswara Aerobag. Terus terang cakap, memang daripada kecil, kehidupan tu dikawal. Okay? Ha, nak buat A tak boleh, nak buat B tak boleh. So, bila naik zaman remaja tu, okay, bila sambung belajar, duduk kat asrama. So, kat situ, niat nak mencuba tu, orang kata meluas. Ha, so, bila dah ada Proton Iswara tu, time tu, berkawan dengan orang ni, berkawan dengan orang ni. Barulah dapat tahu, okay, motorsport ni sebenarnya apa. Ha, sebelum ni memang kalau terus terang daripada zaman sekolah, motor pun tak ada. Ha, pergi sekolah jalan kaki, okay, kalau tak pun kalau ada lebih sikit naik basikal je. Proton Iswara time tu enjin 4G15 carburetor, okay. Tapi bila kita ni tak tahu pasal apa dia punya enjin, apa yang kita boleh buat, so kita tanya, okay, thanks to Sopi, okay. Sopi dia bagi satu penandaan awal dekat saya, yang mana walaupun kau pakai kereta yang enjin sejengkal pun, kau boleh buat macam-macam kat situ. Ha, okay, so kat situ Sopi ajarlah. Okay, first dia tengok dekat bajet. Okay, first jap kau tukar cam pulley dengan kau pakai cam max speed. Cukup. Kat situ je dia punya hasil tangan memang puas hati. Kereta tu boleh main dengan enjin 1.6 4G92. So kat situ nampak yang sebenarnya bukan pada enjin apa yang kau pakai, apa yang kau dah invest kat enjin tu. Maksudnya, the real power is under the hood. Macam mana boleh proses perubahan tu daripada Iswara ke Satria ialah waktu Iswara tu tahun 2013 accident total loss. Kena langgar daripada depan. Okay, so habis cerita tu dapat claim insurance, beli Proton Satria. Daripada Proton Satria tu, jodoh tak panjang. First Proton Satria, jodoh hanya 6 bulan je. Dalam masa yang sama, time tu dah mula berkenal dengan name lah. Okay, sebab Sopi tu member pomen kat Melaka. So, bila sama belajar kat KL tu, kenal name. So, kat situ banyak belajar dengan name pasal Proton dengan Mitsubishi, dia punya sistem sama. Kat situ mula expose dengan kereta-kereta Jepun lah. Lepas Proton Satria pertama hilang, enjin 1.6 hilang, insurans, keluar pula Proton Satria yang kedua, GSR turbo. So 4G92 turbo lah. Okay, tu pakai lama daripada 2015 sampai 2016, lama tak lama lah, setahun lebih, almost 2 tahun, daripada 2015 awal tahun macam tu lah. Okay, pakai. Lepas tu, alhamdulillah kahwin dengan kereta tu. Lepas kahwin, alhamdulillah rezeki kahwin. 5 bulan lepas kahwin, dapat beli Impreza S23. Okay, pakailah. So, lepas itu start dengan JDM. Okay, dengan JDM dan setiap kereta tu dia punya usia perubahan dalam masa 2 tahun anggaran. Okay, Subaru pakai 2 tahun, 35 pakai setahun 7 bulan, GT4 Baji pun pakai setahun 7 bulan. So, ni yang VR34 mungkin lama kot. Tak tahu lah kalau ada yang lagi power kan. Pasalangan tu parents kan, diorang mesti nak yang terbaik untuk kita. Tapi dia start mula ada pertanyaan ataupun persoalan yang terlampau banyak masa
mula-mula keluar Subaru. Okey, dia kata, apa beza kereta awak yang Satria ni dengan kereta ni? Kan, kenapa beli yang mahal-mahal? Padahal dia untuk pergerakan saja. Okey, so mulalah keluar Subaru Impreza tu. Tapi memang untuk setahun, 6 bulan yang pertama tu memang Harik boleh kata selalu ditanya, membazir, membazir, membazir. Tapi kita still convincekan dengan dia. Okey, cakap. Benda ni sebenarnya daripada hobi, kita cuba jadikan dia duit. Sebab kalau kita fikir benda ni membazir, kita lebih kepada negativity. Why not kita change dia, kita punya perception tu kepada orang kata ke arah positif lah. Kita fikir daripada kita, memang kita spending. Tipulah kalau kita main kereta, main motor tak spend kan. So kita cakap dengan spending ni, kita cari circle dan kita expand. Kita buat contact, kita buat bisnes bersama. So alhamdulillah daripada situ mula bergaul dengan kawan-kawan daripada JK Koyak Society. Dan alhamdulillah diorang menerima saya dengan positif. Dan dalam masa sama, saya berkawan dengan diorang. Saya berkawan dengan antara yang banyak mengajar saya lah Anas. Okay, Anas dia buka kedai aksesori dekat Melaka. Dan Anas antara orang yang saya himpit dia masa saya pakai Subaru dulu. Anas seorang yang tak kedekut ilmu, dia bagi tahu. Okay, dia ajar. Alhamdulillah, orang kata dalam masa setahun berkawan dengan Anas, keluarlah 3-5. So kat situ barulah parents saya nampak yang sebenarnya benda ni bagus kalau kita pandai ataupun kita tahu apa yang kita buat. Saya dah cuba macam-macam. Saya pernah jual keripik tepi jalan, saya pernah jual bundle, saya pernah jual aksesori telefon, saya pernah jual kasut kopi, saya pernah jual vape dekat Downtown Ceras, macam-macam saya cuba. So end up saya keluarkan idea selepas berbincang dengan rumah saya. Rumah saya ni dia orang kata tulang belakang saya lah. Kalau tak ada dia, saya pun tak ada kat tempat sini sekarang. Dia bagi saya idea. Dia kata, awak spend duit kat cuci kereta tu banyak sangat. So dia kata, daripada awak cuci kereta kat kedai, awak ambil awak kat kedai cuci sendiri. That's why saya mula set up kedai cuci ni tahun 2019. 1 hari bulan 7. So kat situlah bermulanya Reja Auto Spa. Okay guys, kita rehat jap. Okay, kat sini ada barang baru eh. Okay, merchandise yang terbaru daripada No Equal, collaboration dengan jenama streetwear yang bukan calang-calang kat Malaysia, Stone & Co. Power No Equal boleh buat collaboration. So kat sini dia ada few design. Okay, so kita try buka dulu satu design ni, tengok dia punya design macam mana. So ini adalah sample design dia. Okay, nampak motorsport. Dan ada lagi beberapa design. Kalau korang berminat dengan merchandise keluaran terbaru daripada No Equal collaboration dengan Stone & Co ni, korang boleh beli dekat link. Link dekat description kat bawah. Jangan malu-malu, jangan segan. Benda limited eh. Benda sangat limited. Siapa cepat dia dapat. Apalagi, jangan tunggu lama. Kereta ni mula kenal tahun 2017. Okay, so tahun 2017, Iwan Musa pernah post kereta ni untuk dijual. Dan tu Iwan Musa viral satu Malaysia. Dan daripada titik situlah saya mula berkawan dengan Iwan Musa. Saya add dia, time tu friend dia sudah penuh, saya follow je lah. Kebetulan dalam masa yang sama, dalam masa yang singkat tu, Iwan Musa pakai Subaru version 10. Masa tu saya masih pakai Impreza S23 lagi. So jadi kat situ saya jadikan persamaan brand kereta tu untuk saya berkawan dengan dia. Okay, so saya cakap lah, okay bang, duduk kat mana kan? Nampak macam duduk dekat-dekat kan? Okay, so dia cakap pun dia duduk kat Equal. Okay lah, start situ saya berkawan dengan Iwan Musa. Bila dah berkawan dengan Iwan Musa ni pula, saya masuk dalam circle Iwan Musa pula. So saya berkawan dengan circle-circle dia. Alhamdulillah, saya kenal dengan owner kereta ni, yang dia memang saya tak pernah jumpa orang sedetail owner kereta ni. Mad respect lah dekat owner lama kereta ni kan. Dia buat kereta ni macam kereta mainan. Dia boleh buka pasang macam tu je. Bila dia nak tukar, dia tukar. So kat situ saya rasa macam, uish, aku ingat aku main kereta ni dah cukup cerewet. Rupanya ada lagi cerewet pada aku. So saya rasa macam, aku nak berkawan dengan dia ni lah. Tengok apa aura baik yang kita boleh dapatkan dia kan. Sampai 2019, nak dijadikan jodoh panjang. Owner kereta ni beli balik. Lepas dia dah jual 2 tahun, dia beli balik dekat owner yang dia jual tu. Sebab katanya sayang. Bila hari kereta ni diambil, saya himpit dia. Cakap, bang, saya tengok kereta ni pada 2017. Cuma time tu tak dapat jumpa physically. Dapat tengok dalam gambar je kan. Kereta ni nak jual tak? Tak nak lah. Aku beli ni sebab aku sayang. Sebab kan saya
terlampau kagum dengan hasil kereta ni, saya punya G34G tu inspired by kereta ni. Apa yang ada kat kereta ni semua saya buat. Apa yang ada kat kereta ni semua saya beli. Tapi ikut poket sendirilah, macam Hood Ismo ni tak mampu lagi time tu pakai pakai hood kopi. Tapi boleh kata exterior tu boleh kata exactly 95% saya dah kopi sebiji ke. Walaupun time tu dah ada G34G, hati tu tak puas. Kan? Sebab kita nampak ada kereta yang lagi cantik pada kereta kita ni. So try impit lagi, impit sampai punyalah desperate nakkan kereta ni. Cakap ni, tak apa bang, kalau tak nak jual kereta, jual parts. Parts yang abang ada ni saya cari tak jumpa kan. Barang-barang lain tu mungkin kita boleh cari, tapi part yang dia ada ni dah tak jumpa dah. Lepas tu dia pun dah lama-lama mungkin dia annoying dengan saya ke apa kan. Time tu pun masa dia ajak tu pun suspend juga. Dia ajak saya jumpa pukul 11:30 malam. Cakap, jap, ada mana? Ada kat rumah abang kan. Aku baru balik kerja ni, jom jumpa jap. Kita pun suspend lah apa benda kan. Tiba-tiba dia ajak lepak pula kan. Okay, jumpa. So dia tanya saya, kau betul ke nak beli kereta aku ni? So duk cakap dengan dia, saya betul bang kan. Kalau ikutkan daripada 2019 lagi saya nak beli kereta ni kan. Tapi abang tak nak jual, cakap dengan dia kan. So dia kata, aku itulah, aku kalau ikutkan kereta ni memang sayang. Tapi aku rasa pun sebab kereta ni dah lama dengan aku. So kalau aku nak jual pun, aku nak jual dengan kawan-kawan yang terdekat. Sebab at least aku boleh tengok kereta ni. Saya pun start lah buka bunga saya. Saya bagi ayat-ayat manis. Saya cakap, boleh bang, kita boleh buat kereta ni sama-sama. At least kereta ni kalau abang tolak kat saya, abang nampak kereta ni lagi. Kita duduk taman bukannya jauh pun. So macam-macam saya cakap, bagi ayat-ayat manis kan. Bila malam tu juga, dia kata, okey jap, kalau kata jadi nak jual ni, macam mana kan? Saya pun sebab time tu tak ada satu amount cash yang langsam. Cakap anda, saya boleh bagi deposit dia dulu, nak menunjukkan tanda saya jadi dengan kereta ni kan. Balance tu tunggu saya jual G34G dululah. Alhamdulillah, urusan nak jual G34G tu dipermudahkan. Kenapa saya buat keputusan untuk jual G34G untuk beli VR34 ni? Sebab kebanyakan parts yang dah ada dekat VR34 ni ialah benda yang dah tak ada dalam market. Sebab kalau benda ada dalam market, saya takkan jual G34G pun. Sebab benda tu memang barangnya dah tak ada. Kalau ada pun, kalau saya calculate untuk saya masukkan dekat dalam G34G, harga memang dah tak masuk akal. So dengan apa yang saya akan spend dekat G34G kalau saya nak jadikan macam ni, adalah lagi rendah kalau saya beli kereta ni. So lepas hasil perbincangan dengan rumah saya, dia pun agree saya tukar kereta. So ibarat dia tu menteri kewangan saya lah. Dia approve saya tukar. Macam dalam bahagian saya lah, saya tak nak comparekan dengan bahagian orang lain. Dalam bahagian saya, duit boleh cari. Peluang tu jarang sekali muncul. Sebab bila kita dah terlepas peluang, jarang orang akan dapat peluang kedua. Sebab cerita pasal peluang kedua pula, inilah peluang kedua saya. Sebab saya pernah pegang kunci ni selama seminggu, lepas tu kena pulang balik. So ini adalah peluang kedua saya. Kalau saya tak ambil, saya tak tahu bila lagi saya ada peluang. So untuk dapatkan kereta sesempurna macam ni, bagi saya mungkin lagi 100 tahun. Sebab daripada circle saya nampak kereta ni paling sempurna dalam Malaysia lah, kalau compare dengan kereta lain. Kalau kita nak cerita pasal kesempurnaan, memang ini. Tapi kalau kita nak cerita pasal kelajuan, ramai. Okay, kereta sebenarnya kita terbahagi kepada beberapa kategori. Kita ada JDM, kita ada Conti, kita ada macam-macam kan. Cuma untuk JDM ni, saya rasa saya dah unlock semualah. Bukanlah nak unlock semua dah pakai, maksudnya saya dah dapat yang JDM iconic. So tak ada lagi yang boleh beat BNR34. Even Supra, even NSX sekalipun, dia masih dalam nombor 2 dan nombor 3. Saya dah dapat nombor 1. So mungkin kalau kata ada rezeki ni, orang kata berangan tak salah. So saya punya perancangan, kalau ada rezeki dalam setahun dua, mungkin 2-3 tahun ni lah, saya antara dua, saya nak pergi kepada Lambo ataupun Porsche. Tapi hati tu macam kuat kat Porsche. Tapi tak tahulah, tengoklah nanti, manalah tahu ada rezeki kan, antara GT2 RS ke Huracan Performante ke. Macam tu je lah. Apa yang korang minat tu, apa yang korang nak, apa yang korang target, jangan cepat mengalah. Sebab korang tak tahu, kalau korang mengalah sekarang, akan datang tu kalau nak dijadikan cerita, korang akan dapat.
Thank you.